paling bermakna yang rasanya yang mengubah corak ataupun hala tuju KPM ni sebenarnya? Saya yang paling bermakna lah, yang dalam keseluruhan itu, yang lain itu ialah saya telah dapat memberikan satu keyakinan bahawa orientasi peperiksaan itu kita boleh ubah untuk mengembalikan sistem pendidikan kita kepada landasan yang betul. Dan saya telah buktikan bahawa tanpa menekankan kepada peperiksaan, budak dapat A pun banyak dan masalah itu kita boleh selesai. So, jadi saya telah buktikan kita boleh kalau kita nak. Itu satu. Yang keduanya, saya rasa bahawa sudah mula ada keyakinan dalam diri guru-guru kita, pemimpin kita bahawa kita tak boleh mengharapkan orang lain menyelesaikan masalah kita. Kita sendiri yang menyelesaikan masalah kita. Jangan tunggu suplemen daripada luar untuk menyelesaikan masalah kita. Jadi apa harapan Datuk untuk masa akan datang bagi pemimpin-pemimpin pendidikan, sama ada pendidikan sistem ataupun sekolah, untuk dia dapat membuat satu perubahan yang lebih bermakna lagi? Good question. Untuk moving forwardnya, saya mencadangkan mudah saja sekarang. Ruang pembelajaran itu sekarang ini tidak terikat dalam bilik saja. Learning space itu boleh berlaku di mana saja, even dalam maya. Virtual reality itu adalah real. Bukan virtual reality itu tak real. Virtual reality itu real. Maksudnya pembelajaran digital sekarang real. Dan bila dia real, cara kita menanggapi pembelajaran itu, learning itu mungkin berubah. Kita ambil contoh yang paling mudah sebelum saya masuk pergi leadership. Bagaimana konsep membaca itu sudah berubah. Kalau kita tengok anak-anak yang sekarang ini, dulu kita membaca itu hanya terikat dengan printed material. Kita balik kepada falsafah prinsip membaca, walaupun dalam bentuk material itu, konsepnya ialah kita nak mendapatkan pengetahuan tu kan. Kita boleh develop pemikiran kita kan. Material itu, media itu hanya medium. Tapi dalam pembelajaran digital sekarang ini, membaca itu tidak terikat lagi dalam printed material. Kalau kita tengok anak-anak kita, almost 80% rangsangannya itu berlaku melalui video. Dia tengok YouTube, dia tengok apa. Jadi kalau kita menggunakan paradigm lama, seolah anak kita tak membaca. Sedangkan input rangsangannya itu begitu. Maknanya membaca itu sendiri perlu diperluaskan konsepnya, tidak terikat dengan material itu. Kalaulah sekarang mediumnya sekarang multimedia, membaca, bagaimana kita nak mengajar anak-anak kita membaca multimedia ni? Macam mana kita nak mengajar anak kita untuk membaca video? Even printed material pun ada yang garbage. Tapi kalau kita dapat buku yang bagus, kita ajar dia bagaimana kita boleh menganalisis, dapatkan buku tu kan. Sama juga sekarang ni. Kalau dalam latihan kita gunakan, kalau video tu ada caranya kan, macam mana kita melihat video. Itu bukan untuk orang dewasa. Anak-anak pun kita kena ajar sekarang ni. Bukan saja dia menyaring video YouTube yang bagus, tapi bagaimana dia secara higher order thinking itu dia boleh abstract, belajar banyak. Sebenarnya dari segi input, rangsangan, anak kita jauh lebih banyak input rangsangan daripada kita. Sebab dia tengok macam-macam. So jadi itu saya kata ruang pembelajaran, the learning space itu sekarang ini tidak limited, dia unlimited. So jadi bagaimana kita sebagai pemimpin melihat konsep ini dan bagaimana kita kapasiti kita? Kalau kita menganggap itu fenomena semasa aja, lepas tu hilang. Tak, benda tu real, dia akan berterusan. So, jadi kalau itu pun tak boleh dikuasai, kemahiran teknikal pembelajaran digital itu tidak berlaku, problem. So maksud saya ialah leadership for learning itu balik kepada situ, ialah balik kepada pemimpin. Apa kompetensi akan datang yang diperlukan dan dia kena bangunkan. Kalau umpamanya pembelajaran digital,
Pembelajaran digital itu adalah asas. Saya rasa pemimpin dia mesti master pembelajaran digital. Tetapi saya ingat kembali, dia ada beberapa prinsip-prinsip penting dalam leadership ini yang cut across, yang dia mesti ada prerequisite. Contohnya amanah, jadi kena ada, kan? Soal integrity dikena ada. Yang itu jangan tinggalkan. Saya hanya bincang soal kompetensi je tadi. Kompetensi ini menyebabkan dia lebih efisien dan juga lebih efektif. Tetapi jangan lupakan prinsip-prinsip yang trust, yang cut across sampai bila-bila. Okay. Apa harapan Datuk kalau kita tengok dalam 4-5 tahun akan datang ya, yang sepatutnya KPM ni bergerak ke arah mana? Saya balik kepada untuk mempercepatkan implementation. Saya melihat itu bila kita dalam kementerian ini, yang saya tengok yang lambat kalau kita tak tackle dengan cepat ialah implementation di bawah. So implementation di bawah ini balik kepada the capacity building di guru-guru kena berterusan. Kita jangan take for granted ya. Guru baru setiap tahun kita boleh hasilkan dalam 6,000 yang diperlukan 6,000 sama ada daripada universiti ataupun daripada IPJ 6,000. Tapi dalam sistem kita ada lebih kurang 400 lebih ribu yang berterusan. Yang pada saya ini lebih strategik. Sebab itu professional learning communities itu perlu berlaku. Jadi capacity building kena berterusan dan diberikan perhatian untuk mempercepatkan implementation. Saya rasa moving forward, berikan autonomi dan keyakinan kepada pengetua dan juga kapasitinya bagaimana menggerakkan the capacity building di peringkat sekolah. Dan sebab itu saya cukup concern soal capacity building. Soal macam saya sebut tadi lah, implementation the how part. Cikgu the how part ni dia memerlukan bantuan yang berterusan. Berkukuhkan kita punya yang sepanggil support system. Support system kita alhamdulillah sudah mula ada, tapi saya rasa perlukan anjakan yang lebih cepat lagi. Support system. Bukan support system apa? Professional support system yang sudah saya gunakan itu. Yang itu perlu diperkukuhkan. Tapi bila kita bercakap dengan pemimpin sekolah, kadang-kadang masalahnya timbul pada pegawai di PPD, JPN dan juga bahagian yang menginterpretasikan tindakan dalam bentuk yang berbeza. So bagaimana agaknya kekangan dan cabaran ini dapat diatasi? Dia kena berterusan. Kena berterusan dan ambil masa. Sebab itu macam mana saya nak sebutnya, the system leaders dia ambil perhatian. Sebab kalau Michael Flynn sebut coherent, tak berlaku coherent ni keselarasan itu tidak berlaku. Yang itu juga cabaran besar dari segi pentadbiran lah. Tetapi balik pada saya ialah the capacity building itu kena berterusan dan yang ini saya lihat ya, yang ini saya tengok dulu tidak diberikan perhatian serius. Bukan tak ada, tapi tidak cepat. Saya cuba mempercepatkan benda ni lah. Sebab itu harapan saya balik kepada situ. Sebab bila capacity building dan diberikan keyakinan autonomi kepada mereka, itu lebih cepat. Salah satu kelemahan, saya ulang balik, kelemahan kita ialah apabila kita take for granted pelaksanaan boleh berlaku, begitu tak. Pelaksanaan perlu di follow up dengan benda-benda seperti ini.